Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Saya hendak menyambung ceramah saya pada minggu yang lalu mengenai dengan hubungan Brunei dan Johor. Pada malam ini, perkara yang telah saya sebutkan dalam ceramah saya yang lalu itu, saya sambung balik mengenai dengan silsilah yang tertulis di batu bersurat yang terdapat di makam Diraja Brunei, yang menyebutkan bahwa silsilah tersebut adalah mempunyai perbezaan dengan silsilah yang didapati di dalam keluarga Diraja Brunei yang saya telah sebutkan. Keturunan raja-raja yang memerintah Brunei itu ada tersebut dalam batu bersurat itu, tetapi mempunyai sedikit perbezaan mengenai dengan Ong Somping yang dikatakan sebagai ipar kepada Sultan Ahmad, bukan Sultan Ahmad yang di dalam silah-silah itu dikatakan Ong Somping. Dalam silsilah yang tersebut di dalam batu bersurat yang didapati di makam Diraja Brunei itu adalah seperti berikut. Inilah silsilah raja-raja yang kerajaan di negeri Brunei dinyatakan oleh Datuk Imam Yaakob. Ia mendengar daripada marhum bongsu yang bernama Sultan Muhyiddin dan Paduka Maulana Sultan Kamaluddin. Kedua-dua raja itu menyuratkan datuk nenek moyangnya supaya diketahui oleh segala anak cucunya sampai sekarang ini. Wallahu a'lam. Maka Paduka Sri Sultan Muhammad Tajuddin menitahkan kepada Khatib Abdul Latif menyuratkan silsilah ini diketahui oleh segala anak cucu raja-raja yang mempunyai tahta mahkota kerajaan dalam kandang daerah negeri Brunei Darussalam yang turun-temurun, yang mengambil pusaka naubat negara dan ganta alamat dari negeri Johor Kamalul Makam, dan mengambil lagi pusaka naubat negara ganta alamat dari Minangkabau, yaitu negeri Andalas. Maka adalah yang pertama kerajaan di negeri dan membawa agama Islam dan mengikut syariat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu Paduka Sri Sultan Muhammad dan saudaranya Sultan Ahmad. Maka beranak seorang perempuan dengan istrinya saudara Raja Cina yang mengambil daripada Cina Betangan, maka putri itulah diambil oleh Syarif Ali yang turun dari negeri Taif. Maka Syarif Ali itulah kerajaan dinamakan ia Paduka Sri Sultan Barkat, yang mengeraskan syariat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan berbuat masjid, dan segala rakyat Cina berbuat kota batu, dan Syarif Ali itu pancir silsilah daripada Amirul Mukminin Hasan cucu Rasulullah. Maka Paduka Sri Sultan Barkat ini beranakkan Sultan Sulaiman. Sultan Sulaiman beranakkan Paduka Sri Sultan Bolkiah. Ialah raja yang mengalahkan negeri Suluk dan mengalahkan negeri Seludang, dan nama rajanya Datuk Gamban. Dan lagi Sultan Bolkiah beranakkan Paduka Sri Sultan Abdul Kahar yang dinamakan marhum Keramat. Marhum Keramat beranakkan Paduka Sri Sultan Saipul Rijal. Sultan Saipul Rijal beranakkan Paduka Sri Sultan Shah Brunei. Kemudian saudaranya pula kerajaan Paduka Sri Sultan Hasan, ialah marhum di Tanjung. Maka anak cucu baginda itulah yang mengambil kerjaan dalam negeri Brunei itu. Mana-mana yang baik budi bicaranya, Sultan Hasan itulah yang keras di atas tahta kerajaan mengikut perintah Sultan Mahkota Alam yang di negeri Aceh. Dan Sultan Hasan yang beranakkan Sultan Abdul Jalilul Akbar yang dinamai marhum tua, yang beranakkan Sultan Abdul Jalilul Jabbar. Sultan Abdul Jalilul Jabbar beranakkan Pangeran Bendahara Untung. Pangeran Bendahara Untung beranakkan Pangeran Temanggung Mukmin Abdul Amirul Faza di dalam negeri Brunei juga.
Kemudian saudaranya marhum tua dinaikkan kerajaan bernama Paduka Sri Sultan Muhammad Ali. Ialah Datu Nini Sri Paduka Sultan Muhammad Alauddin yang kerajaan sekarang ini. Ini di negeri Brunei. Maka wafatlah baginda itu, maka kemudian kerajaan pula anak saudaranya bernama Paduka Sri Sultan Muhyiddin, kemudian anak saudaranya Paduka Sri Sultan Nasruddin, kemudian anak Sultan Muhammad Ali yang bernama Paduka Sri Sultan Kamaluddin ialah memberikan kerjaan kepada anak cucu saudaranya, ialah kerjaan pada masa ini bernama Paduka Sri Sultan Muhammad Alauddin. Kemudian dirajakan pula anak dab Sultan Umar Ali Saifuddin, kemudian diberikan pula kerjaan kepada anaknya Paduka Sri Sultan Muhammad Tajuddin. Kemudian diberikan pula kerjaan itu kepada anaknya Paduka Sri Sultan Muhammad Jamalul Alam. Maka telah wafatlah baginda itu, maka kembali pula kerjaan itu kepada ayahanda baginda, yaitu Paduka Sri Sultan Muhammad Tajuddin. Wallahu a'lam. Kemudian dari itu tiadalah hamba mengetahui akan hal anak cucu yang akan menjadi raja pada hijrat Nabi sallallahu alaihi wasallam 1221 tahun pada tahun Dal pada 2 hari bulan Zulhijjah pada hari Arba' sanah 1221. Demikianlah isi surat batu bersurat yang tertulis yang didapati di makam Diraja Brunei. Kemudian mengenai dengan Ong Sumping, kedua-dua silah-silah ini dapat dijadikan ukuran untuk menentukan zaman Sultan Muhammad Shah dan zaman pengganti-pengganti baginda itu memerintah dengan membandingkan silah-silah itu dengan sumber-sumber lain. Kalau diteliti kedua-dua silah-silah yang saya sebutkan ini boleh dikatakan hampir-hampir sama. Hanya yang berbeza tentang Ong Sumping yang dikatakan Sultan Ahmad. Manakala yang satu lagi mengatakan Sultan Ahmad itu adalah adik Sultan Muhammad Shah. Tersilah Raja-Raja Suluk menyebutkan juga mengenai dengan Ong Sumping ini sampai ke Puni bersama-sama dengan Wong Kang untuk mengambil Kumala yang dijaga oleh seekor naga. Kisahnya sama seperti yang disebutkan dalam tersilah di Brunei. Isi-isi kandungan keduanya sila-sila itu dapat dijadikan asas sejarah sultan-sultan yang memerintah Brunei untuk diselaraskan dengan sumber-sumber yang lain. Untuk mengenal pasti siapakah Sultan Ahmad, Sultan Brunei kedua itu haruslah diambil daripada anggaran tarikh sesuatu kejadian yang berlaku. Dalam tersilah Brunei setelah kerajaan Majapahit lemah, yaitu kira-kira tahun 1368, Sultan Muhammad Shah pun berkahwin dengan putri Sultan Johor, dan dari perkahwinan itu baginda berputrakan putri Ratna Dewi yang berkahwin dengan Ong Sumping. Berdasarkan jangka waktu perkahwinan tersebut, umur putri itu sekurang-kurangnya 20 tahun dalam tahun 1390. Menurut catatan Cina, Ong Sumping datang ke Puni bersama-sama adiknya pada tahun Huang Wu ke-8, yaitu tahun 1375. Kalau pada masa kedatangan Ong Sumping itu putri Brunei yang disebutkan baru berumur 20 tahun pada ketika ia berkahwin dengan putri Ratna Dewi, itu umurnya sekurang-kurangnya 35 tahun. Dan pada tahun 1408 umurnya akan menjadi 53 tahun. Jika Raja Puni bernama Manachikana itu lindung di Cina pada tahun 1408, itu bermakna berumur 28 tahun, sudah tentu Raja Puni yang lindung itu bukan Ong Sumping. Dengan demikian, ini dapatlah diketahui
bahwa Sultan Ahmad itu adalah adinda kepada Sultan Muhammad Awang Alak Betatar, bukanlah Ong Sompeng yang menjadi menantu baginda itu. Dengan demikian dapatlah kita pahamkan daripada kedua-dua tersilak yang saya baca ini. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.